Hai, kembali lagi. Di video kali ini kita akan merajut bunga. Di awal, buat magic ring dengan 5 single crochet. Tiga mata rantai. Satu single crochet. Dua mata rantai. Satu single crochet. Buat dengan pola yang sama sehingga terbentuk 6 pondasi kelopak bunga. Pada pondasi yang terakhir atau yang keenam, buat 2 mata rantai. Kemudian slip stitch pada pondasi kelopak bunga yang pertama. Lanjut membuat kelopak bunga yang pertama. Buat 2 mata rantai. Pada pondasi kelopak yang pertama, buat 3 double crochet. Dua mata rantai. Slip stitch. Membuat kelopak bunga yang kedua. Di awal buat slip stitch. 2 mata rantai. 3 double crochet. Dua mata rantai. Slip stitch. Untuk membuat kelopak ke-3 sampai ke-6, polanya sama dengan yang sebelumnya. Untuk mengunci bunganya, buat 1 mata rantai. Kita telah selesai merajut bunganya. Terima kasih sudah menonton sampai selesai. Semoga bermanfaat.